Prorakyat telah menyerahkan petisyen yang ditandatangani lebih 100.000 pencarum KWSP kepada Yang Dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Billahsyah. Petisyen itu mewakili pencarum bagi menuntut pengeluaran tunai Rp10.000 secara one-off buat kali terakhir dengan kadar segera di musim pandemi COVID-19. Bagi yang mempunyai baki mencukupi dan jumlah yang rasional, bagi yang berbaki kurang Rp10.000 dalam ikon 1. Presiden Prorakyat Khairul Anwar Otman berkata, pihaknya mewakili pencarum merayu dan meminta Seri Paduka mendengar rintihan suara hati dan nurani pencarum.